Datang ni. Itulah orang kita memang kena follow tak? Last minute dia masuk. Tengok saya mirror. Apa dah dia buat mati. Buat gila ni. Dia ingat ni pasal polis. Kenapa dengan trafik ni? Dah lama kan? Lama ke? Jalan lagi. Salah. Kenapa dia berhenti? Abang nak buat apa pergi luar? Abang kenapa? Belakang sangat. Hah? Dah berhenti belakang sangat. Berhenti belakang sangat? Belakang mana? Dia berhenti belakang sangat macam mana? Dia tak kena sensor. Dia tak dekat lah kereta. Dia pergi sana je. Pergi sana je boleh. Sini tak boleh. Dah lah kita lambat.